Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tajuk utama, Ismail Sabri, poster boy, calon PM. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Mazhir Khalid mengesahkan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob masih calon Perdana Menteri dan poster boy Barisan Nasional bagi Pilihan Raya Umum ke-15. Beliau menafikan dakwaan bahawa Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi kini menjadi calon Perdana Menteri bagi BN. Katanya mesyuarat sebelum ini memang memutuskan Ismail Sabri yang juga naib Presiden UMNO sebagai calon Perdana Menteri. Siapa tular? Kan mana tular tu? Setakat ini, keputusan yang kita buat peringkat parti, Ismail Sabri adalah poster boy dan calon Perdana Menteri selepas PRU-15. Saya sebagai naib presiden parti mengatakan tidak pernah ada mesyuarat yang memilih Ahmad Zahid sebagai calon Perdana Menteri, katanya selepas pemberita selepas majlis peresmian persidangan perwakilan 3 tahun Kesatuan Kaki Tangan Jabatan Kemajuan Masyarakat KEMAS Semenanjung Malaysia kali kedua di sini. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas dakwaan bahawa Ahmad Zahid yang akan menjadi calon Perdana Menteri bagi BN susulan keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam Jumaat lalu yang melepas dan membebaskan daripada 40 pertuduhan rasuah. Mazhir berkata, perbuatan pihak tidak bertanggung jawab menyebarkan kabar angin itu adalah tindakan yang mahu melaga-lagakan semua pihak. Justru, beliau berkata apa yang dibangkitkan dalam mesej yang tular itu tidak timbul. Ditanya adakah mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO selepas 30 September ini akan membincangkan kedudukan calon Perdana Menteri, Mazhir hanya menjawab mereka mungkin bincangkan soal pilihan raya.